Bismillahirrahmanirrahim. Buka 3, Maliki Yaumiddin. Yang ketiga mesti tutup. Yang ketiga mesti tutup. Tutup kenapa? Rendahkan nada awak. Maliki Yaumiddin. Yang keempat, apa ya? Soalan tinggi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Apa? Jawab. Ihdinas siratal mustaqim. Kemudian apa? Berjawab. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Kemudian apa? Bila namanya penutup kena rendahkan suara. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pakai teknik tu. Tak percaya? Surah lain pun kita boleh buat. Pakai teknik ni. Buat masa ni antum kena belajar teknik macam ni dulu. Nanti dah pro, tak payah pakai teknik. Buat je mana-mana. Tak percaya, kita tengok surah yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita alladhi yukadzibu bid-din, fadhalika alladhi yad'ul yatim. Turun. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Sama tak macam Fatihah tadi? Maliki Yaumiddin. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Sama je. Sebab tu boleh belajar teknik ni. Soalan. Fawailul lil musallin. Sama macam Fatihah tadi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kemudian alladzina hum 'an salatihim sahun. Jawab. Alladzina hum yura'un. Penutup. Wa yamna'una al-ma'un. Siapa pernah terfikir teknik ni? Angkat tangan. Tak pernah terfikir. So, kalau balik rumah nanti, ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud. Soalan. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Naik. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Saya nak buat. Lakum, contohnya kalau dia buat dia jawab. Lakum dinukum waliyadin. Allahu Akbar. Subhanallah. Maknanya jangan buat jawab-jawab terus masuk penutup. Contohnya, la na'budu ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Lakum dinukum waliyadin. Terus pergi penutup. Yang penting antum kena masuk juga penutup. Jangan tak jumpa penutup. Takut nanti lakum dinukum waliyadin. Oh dah, apa pernah buat ni? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa'an walidina wa 'an jami'il muslimina wal muslimat birahmatika ya walhamdulillahi rabbil alamin. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Tengok buat. Tengok letak. Semua ayat ada problem.
Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'idzni rabbihim min kulli amr. Jangan naik, turun. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Itu teknik dia. Jangan pula salamun hiya hatta matla'il fajr. Oh dah. Allahu Akbar. Pelik macam. So, tutup. Dan tanzil. Boleh? Itu. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'idzni rabbihim min kulli amr. Soalan kan? Tutup terus. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Faham ni? Okey. Baca sama-sama. Saya buat ya. Lepas tu ikut. Bismillah hafizu ya syafi ya latifu ya kafi ya hafizu ya syafi. Dua kali. Kemudian Allah ya latifu ya wafi ya karimu anta Allah. Kemudian bukan wujud dan satu lagi. Allah ya, ada kan? Ya latifu ya wafi ya karimu anta Allah ya la ilaha. Boleh tak baca ni? Illa Allah la ilaha illa Allah. Yang pertama, mawjud la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah. Maqsud la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah. Ma'bud la ma'bud la ilaha. Tukar tempo. Ma'bud la ilaha illa Allah. Ambil dua. La ilaha illa Allah. A'udzubillah. Ada juga baca a'udzubillah. Ada juga baca a'udzubillah. A'udzubillah. Kalau saya tak boleh rekalah. Habis. As-salat lebih panjang, naum yang panjang. Hayya 'alal falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Wujud balik. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kalau boleh nada qamah ya syahri ramadan athabakumullah. Belakang dia. Allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Buat sama-sama. One.